Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Wassalatu wassalamu ala asyafil anbiya wal musalin Wa ala ala ajmain Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera kaum muslimin Muslimat dan sahabat-sahabat di luar sana bertemu lagi bersama saya ha, kali ini saya akan membincangkan atau membicarakan tentang suatu topik iaitu berkaitan dengan informasi islami topik yang akan saya sampaikan pada kali ini ialah satu topik yang sering kali kita ha, dengar dan kita sebut juga tetapi jarang di apa di dalami akan maksud yang tersurat dan tersirat di dalamnya. Okey, mari kita bersama-sama uh, menyelidiki ataupun mendapatkan -men -men informasi-informasi tentang topik ini. Topik yang akan saya sampaikan kali, kali pada kali ini ialah luasnya rahmat Allah. Ya, rahmat Allah itu luas. <coughs> rahmat Allah itu luas tetapi mengapa orang bukan Islam diazab di akhirat kelak <coughs> Luasnya rahmat Allah Azza wa Jalla. Okey, kita teruskan. Sebelum itu kita uh, perlu mengetahui apakah itu rahmat Allah Apakah sebenarnya rahmat? Okey, di dalam Al-Quran perkataan rahmat disebut sebanyak 124 kali yang membawa maksud sifat-sifat mengasihani, memberkati, menganugerahi dan seumpamanya. Antaranya dan taatlah kepada Allah dan Rasul Muhammad agar kamu diberi rahmat. Surah Al-Imran 132 dan adalah kerana rahmatnya dia jadikan untukmu malam dan siang agar kamu beristirahat pada malam hari dan agar kamu mencari sebahagian kurnianya pada siang hari dan agar kamu bersyukur kepadanya Al-Qasas ayat 73 dan kami menganugerahi dia dengan mengumpulkan kembali keluarganya dan kami lipat gandakan jumlah mereka sebagai rahmat dari kami dan pengajaran bagi orang-orang yang berfikiran sihat supaya mereka hanya bersikap sabar semasa ditimpa kemalangan Al-Sa'ad ayat 43 Apabila kami berikan sesuatu rahmat kepada manusia. Nescaya mereka gembira dengan rahmat itu. Tetapi apabila mereka ditimpa sesuatu musibah, yakni bahaya kerana kesalahan mereka sendiri, seketika itu mereka berputus asa. Surah Ar-Rum ayat 36 Itulah sebahagian daripada 124 ayat yang terdapat dalam al-Quran tentang rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi, kejadian siang dan malam memberikan keluarga kepada manusia sesuatu yang dianugerahkan kepada manusia adalah rahmat Allah. Okey, itu sebahagian daripada rahmat Allah ya. Ini merupakan sebahagian kecil dari begitu banyaknya rahmat Allah. Jadi hanya sebahagian kecil ya, yang kita peroleh di dunia ini. <tuh> Siang dan malam terjadi kerana matahari memancarkan cahayanya ke bumi yang sentiasa berputar 24 jam sekali jadi matahari juga adalah sebahagian lagi anugerah Allah atau rahmat Allah. Kita maklum bumi dan matahari disebut oleh ilmu sains sebagai berada dalam satu sistem iaitu sistem solar. Selain bumi dalam sistem solar mempunyai 8 lagi planet yang berada dalam sistem solar. Kesemuanya dalam kejadian Allah Subhanahu wa taala ya Allah Subhanahu wa taala yang berada di atas sana. Okey itu adalah itu adalah rahmat daripada Allah ya. Itu maksudnya rahmat. Ya. Okey kita teruskan. Allah mencipta manusia bermula daripada Adam Kemudian diciptakan hawa Diturunkan ke bumi Lalu berkembang dan bertambah dari semasa ke semasa Dan dari bilangannya Yang semakin banyak itu Terbentuk keluarga Dan seterusnya Terbentuk pula kelompok-kelompok manusia di atas muka bumi ini yang berbagai-bagai bangsa juga adalah sebahagian daripada rahmatnya ha. tu juga adalah rahmatnya ya, kalangan kita sebagai manusia ini dan yang paling penting untuk manusia Allah menyediakan segala keperluan untuk hidupnya selain dari keperluan asas tersebut dengan rahmatnya juga disediakan apa-apa yang menggembirakan mereka iaitu nikmat-nikmat kehidupan ini juga adalah rahmat Allah juga Soalannya apakah yang menggembirakan manusia okey bolehlah diambil beberapa contoh seperti makanan pangkat kemewahan kesihatan, kuasa dan kekayaan dan sebagainya lah. Jadi maka adalah rahmat juga. Kita juga sering mendengar orang berkata bila hujan turun mereka akan kata hujan itu rahmat. Pendek kata apa sahaja disediakan Allah oleh Allah Subhanahu Taala untuk kebaikan dan kebaikan manusia adalah rahmat. Ha, itu dia kita Uh, definisikan apakah itu rahmat ya. Jadi apa yang Allah kurniakan adalah rahmat. Bertolak dari contoh-contoh ini bolehlah dikatakan di sini segala apa sahaja yang ada di ruang angkasa sana Mahupun di bumi ini adalah rahmat Allah subhanahu wa ta'ala belaka. Maka jika mereka mendustakan kamu, katakanlah Tuhanmu mempunyai rahmat yang luas. Dan seksanya kepada orang-orang yang berdosa tidak dapat dielakkan. Surah Al-An'am ayat 147. Dialah yakni Allah yang menciptakan segala apa yang ada di bumi untukmu kemudian dia menuju ke langit lalu dia menjempurnakannya menjadi tujuh langit dan dia Maha mengetahui segala sesuatu surah al-baqarah Ayat 29. Ha, jadi kita tengok dia menciptakan yang apa yang di bumi dan juga di langit. Okey, seterusnya. Ayat ini menyebut Allah menciptakan segala apa yang ada di bumi ini untuk kita. Lihat sahaja betapa banyaknya yang disediakan untuk kita. Sama ada yang berada di muka bumi, di ruang angkasa bumi. Di dalam perut bumi, ya, malah di dalam perut bumi pun ada ya, seperti minyak kan yang kita ketahui. Di dalam air sungai, ikan iaitu dan lautan, ya, ikan. Sama ada yang dapat kita lihat, rasa, bau, dengar, sentuh, malah sebahagiannya tidak dapat dikesan dengan deria-deria tersebut. Contohnya, gelombang radio kesemuanya itu adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Apakah kita lupa betapa banyaknya rahmat Allah yang ada pada diri kita? Allah memberi kita jasad yang lengkap dengan lima panca indera diberi otak yang mampu berfikir. Tidak seperti haiwan, otaknya bukan untuk berfikir. Malah, terlalu banyak rahmat Allah yang sudah kita ketahui dan memang banyak lagi firman Allah. Dan kalau kamu menghitung nikmat Tuhan, nescaya tidaklah dapat kamu menghitung seluruhnya. Dan sesungguhnya Tuhan itu pengampun dan penyayang Surah An-Nauf ayat 18 Secara mudah boleh disimpulkan di sini Apa sahaja yang ada pada tubuh badan kita Sekitaran kita Bumi ini dan segala yang terkandung di dalamnya termasuk juga alam di luar sana dengan segala planet dan bintang yang ada adalah rahmat Allah. Semua benda diciptakan untuk kegunaan manusia. Dialah Allah yang menciptakan segala apa yang ada di bumi untuk kemudian dia menuju ke langit ya untukmu kemudian dia menuju ke langit. Lalu di menyempurnakannya menjadi tujuh langit dan dia Maha mengetahui segala sesuatu surah al-baqarah ayat 29 okey sama ada di bumi dan di langit dialah yang menciptakan dan dan yang Maha mengetahuinya Okey, kita teruskan lagi. Berapa banyakkah untuk dihitung apa yang ada di bumi? Ha, itu persoalannya. Berapa banyakkah untuk dihitung apa yang ada di bumi? Ini mencakupi segala apa yang ada di ruang angkasa bumi, di atas muka bumi, di dalam perut bumi dan lautan. Allah menyediakan segala segala-galanya untuk kita Mereka bertanya kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam apakah yang dihalalkan bagi mereka Katakanlah yang dihalalkan bagimu adalah makanan yang baik-baik dan buruan yang ditangkapnya untukmu dan sebutlah nama Allah waktu melepasnya Dan bertakwalah kepada Allah Sesungguhnya Allah maha cepat perhitungannya Surah Al-Ma'idah ayat 4 Buruan di sini ialah buruan yang ditangkap oleh binatang buas semata-mata untuk tuannya Dan tidak dimakan sedikit pun oleh binatang itu jadi binatang juga disediakan untuk kita tetapi terbatas kepada yang dihalalkan sahaja Katakanlah Muhammad sallallahu alaihi wasallam siapakah yang mengharamkan perhiasan dari Allah yang telah disediakan untuk hamba-hambanya dan rezeki yang baik-baik katakanlah semua itu untuk orang-orang beriman dalam kehidupan dunia dan khusus yakni untuk mereka sahaja pada hari kiamat demikianlah kami menjelaskan ayat-ayat itu untuk orang-orang yang mengetahui surah al-a'raf ayat 32 Perhiasan-perhiasan dari Allah dan makanan yang baik-baik itu dapat dinikmati di dunia ini oleh semua orang. Sama ada yang beriman dan yang tidak beriman. Dan haiwan ternak telah diciptakan untuk kamu. Padanya ada bulu yang menghangatkan dan berbagai manfaat dan sebahagiannya kamu makan dan kamu memperoleh keindahan padanya ketika kamu membawanya kembali ke kandang dan ketika kamu melepaskannya ke tempat pengembalaan surah an-nau ayat 5 hingga 6 dan kami menciptakan besi yang mempunyai kekuatan hebat dan banyak manfaat bagi manusia dan agar Allah mengetahui siapa yang menolong agamanya dan rasul-rasulnya walaupun Allah tidak dilihatnya sesungguhnya Allah Maha Kuat Maha Perkasa surah al-hadid ayat 25 seterusnya Ayat ini menyebut besi sebagai sejenis logam yang kuat disediakan untuk manfaat manusia Perkataan besi adalah sampel kepada banyak lagi logam yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Misalnya emas tembaga zink kuprem dan yang bentuk cecair ialah logam raksa kesemuanya disediakan untuk kebaikan kita sebahagian logam pula kita gunakan untuk perhiasan seperti emas emas putih okay. bahan-bahan ini pula memberi peluang kepada dunia perniagaan ha, nampak rahmat Allah kan berguna untuk kita apa yang disebut dalam ayat-ayat di atas adalah untuk manusia. Dari bahan-bahan kepulan hidup seperti makanan termasuk yang berupa binatang buruan. Dan pakaian daripada bulu disediakan juga bahan untuk kegunaan peralatan seperti besi. Malah Allah menyediakan juga perhiasan. Kesemuanya ini adalah rahmatnya rahmat Allah Subhanahu Wa Taala seratus bagian, okey seratus bagian rahmat Allah ya. Pun begitu apa yang dapat manusia fikirkan tentang segala pemberiannya ini yang tidak terhitung banyaknya adalah hanya satu daripada seratus bagian kesemuanya. Ha, nampak seratus ha, 100 bahagian ha, yang kita peroleh ini hanya satu daripada seratus, bermakna satu peratus daripada kesemua bahagiannya. Okey, kita teruskan. Sebuah hadis oleh Bukhari dan Muslim menyebut diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah subhanahu wa taala menjadikan rahmat sebanyak seratus bahagian dari satu bahagian inilah seluruh makhluk saling kasih mengasihi antara satu sama lain sehinggalah sehinggakan binatang mengangkat kaki dari anaknya takut terpijak atau menyakiti anaknya. Hadis ini menyebut makhluk makhluk adalah sebahagian daripada rahmat Allah yang satu bahagian itu tetapi ustaz Saifuddin Aman pula menyebut Allah memiliki 100 rahmat. Satu rahmat diberikan di dunia dan 99 rahmat akan diberikan di akhirat. Nampak 100 rahmat satu hanya di dunia yang selebihnya 99 diberikan di akhirat nanti. Hadis ini pula menyebut satu rahmat diberikan di dunia. Apakah yang dimaksudkan dengan di dunia? Okey, kita tengok apa maksudnya di dunia tu. <tuh> Apapun dari kedua-dua hadis ini kita boleh membuat satu kesimpulan bahawa segala apa yang terdapat di dunia ini adalah hanya satu bahagian daripada seratus rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Rahmatnya yang satu peratus itu telah diterjemahkan dalam bentuk apa yang ada di dunia seperti yang dapat kita lihat sekarang ni nampak 1% saja tapi kita dapat banyak di dunia ni rahmat ya kan tapi itu hanya 1%. Okey kita tengok alam ini. 1% rahmat yang disebut dalam hadis di atas tadi ialah alam ini. Ha itu dia 1% rahmat itu ialah alam ini yang kita diami ni. Allah yang menterjemahkan rahmatnya yang satu peratus ke dalam bentuk adanya alam ini. Orang Islam malah manusia keseluruhannya akan mengakui bahawa Allah yang menjadikan alam ini. Nampak alam ini baru satu peratus daripada rahmatnya. Begitu luas rahmat Allah. Dan sesungguhnya jika kamu tanyakan kepada mereka siapakah yang menjadikan langit dan bumi dan menundukkan matahari dan bulan Tentu mereka menjawab Allah Maka Betapa mereka dapat Dipalingkan dari Jalan yang benar Surah Al-Ankabut ayat 61 Seterusnya Sunnatullah dan syariat Allah Setiap sesuatu yang ada di dalam alam ini ialah makhluk Allah. Sama ada yang hidup atau tidak hidup. Ya. Manusia, haiwan, tumbuhan adalah makhluk yang hidup. Batu, tanah, air, angin, udara, planet, planet dan sebagainya adalah tidak hidup. Okey itu dia dua jenis makhluk yang diciptakan Allah yang hidup dan yang tidak hidup. Allah menentukan peraturan untuk men perjalanan hidup semua makhluk ini demi kebaikan dan kesejahteraan. Jika setiap makhluk baik yang hidup atau yang tidak hidup mematuhi setiap peraturan yang ditetapkan akan mencapai kehidupan saling kasih mengasihi aman sejahtera sebaliknya jika tidak diikuti akan menghadapi keributan dan kerusakan peraturan Allah terbagi kepada dua satu dikhususkan kepada manusia dan satu lagi untuk segala makhluk yang lain peraturan untuk manusia ialah apa yang kita sebut sebagai syariat Allah. Sementara untuk makhluk-makhluk yang lain dipanggil sunnatullah. Itu dia sunnatullah dan syariat. Sunnatullah untuk semua makhluk dan syariat untuk manusia. Ya. Okey. Kita teruskan. Okey, sunnatullah ialah ketentuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada alam ini ketentuan inilah yang menjadi alam ini seperti adanya dengan ketentuannya bumi berpusing dan membolehkannya terapung mengelilingi matahari yang dengan peraturan ini menyebabkan terjadinya siang dan malam okey peraturan untuk alam ya menjadikannya siang dan malam Bumi juga ditetapkan mempunyai daya graviti yang dengannya menyebabkan sesuatu akan kekal melekat ke bumi. Atau apa sahaja yang tergantung. Atau kita lambung ke atas akan jatuh ke bumi. Ha, itu nampak dia sunnatullah dah ditetapkan kepada bumi supaya peraturannya begitu ya. Ha. <tuh> Allah juga menentukan penyebab terjadinya pasang surut air laut. Ikan yang hidup di dalamnya tidak perlu menjadi masin selagi masih hidup kerana Allah telah menetapkan begitu. Ha, itulah antara sunnatullah. Ha, nampak logik tak? Ha, sepatutnya dalam air laut tu masin kan tapi dia tidak masin ikan tu. Allah juga yang menentukan umpamanya sebiji batu yang diam tidak memberi sebarang mudarat tetapi apabila bergerak akan memperoleh momentum dan membahayakan kepada apa saja yang berada di laluannya. Allah juga yang menentukan udara panas akan bergerak. Perbezaan suhunya pula akan menjadi penyebab terjadinya angin, ribut dan taufan serta puting beliung semua itu ialah sunnatullah daripada Allah iaitu ketentuan Allah Allah juga menentukan bahawa setiap yang hidup akan mati manusia mempunyai perasaan manakala binatang pula mempunyai naluri untuk menyukai jantina yang berlawanan bila berlaku proses mengawan akan terjadi proses mengandung dan beranak. Tetapi monyet tidak boleh mengandung jika mengawan dengan anjing kerana itu adalah ketentuan Allah. Ha. Pendek kata apa yang telah dan yang belum ditemui oleh sains yang kemudiannya diberi simbol sebagai hukum sains atau hukum alam sebenarnya adalah ketentuan Allah kepada alam ini inilah apa yang dipanggil sebagai nature atau alami atau sifat semula jadi inilah yang akan menentukan bentuk perjalanan alam ini Syariah Allah ialah peraturan untuk manusia. Manusia walaupun menjadi sebahagian dari alam ini tetapi telah diberikan peraturan khusus bagaimana ia berperanan sebagai khalifah Allah. Jadi kita manusia adalah khalifah Allah di buka bumi ini. Syariat ah Allah menentukan peraturan bagaimana caranya manusia harus menjalani kehidupan atas muka bumi Allah telah menentukan apa yang boleh dilakukan dan apa pula yang dilarang Semua peraturan ini terkandung dalam al-Quran lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus bagi memberi petunjuk atau penunjuk ya melalui sunnahnya dan kami tidak mengutus engkau Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi seluruh alam surah al-anbiya ayat 107 Rahmat dalam ayat ini adalah membawa pengertian seperti yang tersebut dalam satu laman web yang menyebut Rahmat pada umumnya mengandung pengertian kasih sayang, keadilan dan kesejahteraan. Dengan demikian, tujuan Islam adalah idemik dengan tujuan pembawanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu membawa ajaran kasih sayang, keadilan dan kesejahteraan bagi alam semesta. Jadi kasih sayang keadilan dan kesejahteraan adalah sebahagian daripada rahmat. Ayat dalam surah Al-Anbiya tadi menunjukkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus untuk membawa pengajaran ke arah itu. Jika kita rujuk kembali ayat 132 dalam surah Al-Imran dan taatlah kepada Allah dan Rasul yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kamu diberi rahmat menunjukkan rahmat Allah akan turun kepada orang-orang yang taat kepada Rasulullah dengan syarat kita mengamalkan segala sunnahnya secara menyeluruh termasuk yang satu ini iaitu mensyukuri segala nikmat yang wujud seperti adanya ini 99 rahmat akhirat Okey, kita tengok Dari 100 rahmat Allah 99 lagi akan diberikan kepada hamba-hambanya Setelah kematiannya Inilah rahmat akhirat Tiada siapa tahu bagaimana rupanya rahmat akhirat Kerana ianya adalah rahsia Allah Rahmat ini hanya akan diberikan kepada umatnya yang terpilih sahaja dan pengurniannya pula setelah kita masuk syurga. Okey, itu dia rahmat akhirat. Kita masuk pula ke rahmat akhirat ya. Sebelum ni tadi banyak kita cerita, menceritakan uh, tentang rahmat di muka bumi di apabila kami berikan sesuatu rahmat kepada manusia Nescaya mereka gembira dengan rahmat itu. Tetapi apabila mereka ditimpa sesuatu musibah, yakni bahaya, kerana kesalahan mereka sendiri, seketika itu mereka berputus asa. Surah Ar-Rum ayat 36. Itulah sebahagian daripada 124 ayat yang terdapat dalam al-Quran tentang rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, kejadian siang dan malam memberikan keluarga kepada manusia sesuatu yang dianugerahkan kepada manusia adalah rahmat Allah. Okey, itu sebahagian daripada rahmat Allah ya. Ini merupakan sebahagian kecil dari begitu banyaknya rahmat Allah. Jadi hanya sebahagian kecil ya, yang kita peroleh di dunia ini. <coughs> Siang dan malam terjadi kerana matahari memancarkan cahayanya ke bumi yang sentiasa berputar 24 jam sekali. Jadi matahari juga adalah sebahagian lagi anugerah Allah atau rahmat Allah. Kita maklum bumi dan matahari disebut oleh ilmu sains sebagai berada dalam satu sistem iaitu sistem solar. Selain bumi, dalam sistem solar mempunyai 8 lagi planet yang berada dalam sistem solar. Kesemuanya dalam kejadian Allah SWT. Ya, also Allah SWT yang berada di atas sana. Okay, itu adalah itu adalah rahmat daripada Allah ya. Itu maksudnya rahmat. Ya. Yeah. Okey, kita teruskan. Allah mencipta manusia bermula daripada Adam, kemudian diciptakan Hawa, diturunkan ke bumi, lalu berkembang dan bertambah dari semasa ke semasa. Dan dari bilangannya yang semakin banyak itu, terbentuk keluarga dan seterusnya terbentuk pula kelompok-kelompok manusia di atas muka bumi ini yang berbagai-bagai bangsa juga adalah sebahagian daripada rahmatnya ha, tu juga adalah rahmatnya ya, kalangan kita sebagai manusia ini dan yang paling penting untuk manusia Allah menyediakan segala keperluan untuk hidupnya Selain dari keperluan asas tersebut Dengan rahmatnya juga disediakan apa-apa yang menggembirakan mereka Iaitu nikmat-nikmat kehidupan Ini juga adalah rahmat Allah juga Soalannya, apakah yang menggembirakan manusia? Okey Bolehlah diambil beberapa contoh seperti makanan, pangkat, kemewahan, kesihatan, kuasa dan kekayaan dan sebagainya lah. Jadi maka adalah rahmat juga. Kita juga sering mendengar orang berkata bila hujan turun mereka akan kata hujan itu rahmat pendek kata apa sahaja disediakan Allah oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kebaikan dan kebaikan manusia adalah rahmat ah itu dia kita uh, definisikan apakah itu rahmatnya jadi apa yang Allah kurniakan adalah rahmat Bertolak dari contoh-contoh ini, bolehlah dikatakan di sini Segala apa sahaja yang ada di ruang angkasa sana mahupun di bumi ini adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala belaka. Maka jika mereka mendustakan kamu katakanlah Tuhanmu mempunyai rahmat yang luas dan seksanya kepada orang-orang yang berdosa tidak dapat dielakkan. Surah Al-An'am ayat 147 Dialah yakni Allah yang menciptakan segala apa yang ada di bumi untukmu kemudian dia menuju ke langit lalu dia menjempurnakannya menjadi tujuh langit dan dia maha mengetahui segala sesuatu surah al-baqarah ayat 29 ha jadi kita tengok dia menciptakan yang apa yang ada di bumi dan juga di langit okey seterusnya ayat ini menyebut Allah menciptakan segala apa yang ada di bumi ini untuk kita lihat sahaja betapa banyaknya yang disediakan untuk kita sama ada yang berada di muka bumi di ruang angkasa bumi di dalam perut bumi ya malah di dalam perut bumi pun ada ya seperti minyak kan yang kita ketahui di dalam air sungai ikan iaitu dan lautan ha, ikan sama ada yang dapat kita lihat rasa bau dengar sentuh malah sebahagiannya tidak dapat dikesan dengan deria-deria tersebut contohnya gelombang radio kesemuanya itu adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala